Seterusnya, kita akan mengkaji berkenaan dengan faedah. Apabila kita simpan wang di bank, kita akan diberi faedah. Apabila kita pinjam wang dari bank, kita kena bayar faedah. Kadar faedah disebut dalam peratusan setahun. Misalnya, jikalau katalah kadar faedah ialah 5%. Maksudnya, kadar faedah ialah 5% setahun. Terdapat dua jenis faedah, iaitu faedah mudah dan faedah kompaun. Kita akan mengkaji faedah mudah terdahulu. Jikalau anda menyimpan RM1,000 di bank dan bank itu menawarkan faedah 5%, berapakah faedah yang anda akan dapat selepas 1 tahun? Dalam faedah mudah, untuk menghitung faedah, kita mengambil 1,000, iaitu principal. Dan darabkan principal ini dengan 5%. Dan kita dapat jumlah faedah sebanyak RM50. Iaitu pada akhir 1 tahun, bersama-sama dengan principal amount, anda akan mendapat RM1,050. Dengan itu, jumlah faedah yang kita akan dapat pada akhir tahun ialah P darab dengan R, di mana P ialah principal, iaitu amount yang disimpan, dan R ialah kadar faedah, interest rate. Berapakah faedah yang anda akan dapat selepas setengah tahun? Dengan cara yang sama, kita ambil principal berjumlah 1,000 dan darabkannya dengan 5%. Tetapi kali ini, kita simpan selama setengah tahun sahaja. Dengan itu, kita akan darab semua ini dengan 1/2. Dan kita dapat RM25. Berapakah faedah yang kita akan dapat selepas 3 tahun? Dengan cara yang sama, kita ambil principal berjumlah 1,000 dan darabkannya dengan 5%. Tetapi pada kali ini, kita simpan selama 3 tahun. Dengan itu, kita akan darab semua ini dengan 3 dan kita dapat RM150. Oleh itu, bagi formula P darab R, kita perlu mendarabnya dengan T, di mana T ialah tempoh masa dalam tahun. Dengan itu, jikalau principal adalah RM5,400, kadar faedah adalah 3.6% dan T, tempoh masa, adalah 2 tahun 9 bulan. Pada akhir 2 tahun dan 9 bulan, kita akan mendapat faedah seperti berikut. RM5,400 darab 3.6% darab 2 tahun dan 9 bulan per 12 bulan. Dan kita dapat RM534.60. Ini adalah cara menghitung faedah mudah.